okay, kalau kita nak jadi perundingan tanah ni memang cabaran dia tinggi. Sebab apa? Sebab perundingan tanah ni dia punya kerja kuat tapi pulangan dia pun berbaloi. Okay? So kalau kita nak, mesti kita ada tiga. Tiga, kita punya ketahanan kita kena kuat, semangat kita kena tinggi, kita kena kreatif. Tiga benda tu kita kena jaga. Kalau nak tinggi semangat, ini adalah benda yang kita kena lakukan. Yang pertama, yang pertama ialah matlamat kita kena jelas. Big why, first thing first, big why. Saya selalu sebut big why tu memang paling penting, antara yang paling penting. Benda ni dia akan menarik kita. Kita punya big why is big enough that dia akan ada gravity untuk tarik kita keluar daripada apa saja masalah yang kita ada. Okay? Kita ada kekuatan apa saja, dia akan tarik kita keluar. Kita tak tahu mana nak buat, kita dah ada fokus. Kalau matlamat kita jelas, insyaAllah kita akan terpandu. Kita dah tahu apa kita nak buat. Faham tak? Jangan lari daripada kita punya matlamat. Tengok, tahu. Tahu kita punya matlamat, sentiasa perbaiki kita apa, orang kata membaharu kita punya niat. Every day kita check. Aku datang sini, aku buat benda ni sebab apa? So, nombor satu, paling penting, matlamat kena jelas. Nombor dua ialah, untuk bagi kita semangat, kita jangan duduk diam. Kalau kita duduk diam, memang kita ada masalah. So satu, cara untuk tak nak duduk diam ialah, yang pertama ialah kita sentiasa berhubung dengan kawan-kawan kita. So kat sini ada ramai kawan. Salahuddin, Fidaus, Cikgu N. Just WhatsApp je dekat dalam apa tu, dekat dalam kita punya Telegram je, just cerita je, oh hari ni saya pergi viewing, snap snap snap. Oh hari ni saya jumpa kawan, snap snap snap. Faham tak? At least kawan tengok, oh ada aktiviti, dia pun nak buat. Tak? Yo, jangan, kalau boleh kita punya Telegram tu, yang ruang bincang tu, jangan langsung biarkan kosong. Tiap-tiap hari kita datang, just share lah apa yang patut. Share lah apa yang patut yang menaikkan semangat kawan-kawan. Sebab bila kita, macam orang cakap lah, benda ni dia, apa tu, contagious kan? Dia berpenyakit, contagious, maksudnya dia boleh melarat. Kalau kita bagi semangat ke orang kan, kita sendiri naik semangat, orang lain pun akan mendapat semangat daripada kita punya betul, kita punya enthusiasm tu. So jangan lupa bina hubungan dengan jaringan, sentiasa hubung jaringan, sentiasa. Saya dah katalah, satu hari 30 orang kita hubungi. Satu minggu 150 orang. Dalam masa satu tahun kita ada dapat berapa? Banyak kan? 1000 lebih katakan. Okay. So, and then lepas tu, nombor dua cara untuk kita jangan duduk diam ialah kita sentiasa belajar. Setiap hari belajar benda baru. Saya bukan nak kata saya ni hebat ke apa kan, tapi you boleh tengok video saya ataupun video-video orang lain, belajar macam mana nak jadi seorang juru jual yang bagus. Sebab kita ni perunding hartanah memang juru jual, tak lari, juru jual. So dua benda tu kita kena buat. Satu, kita kena jaga hubungan, sentiasa hubungi kawan-kawan kita, jangan sentiasa hubungi kita punya kita punya customer, SOI kita. Nombor dua, kita belajar benda baru. Sebab bila kita belajar benda baru, kita akan semangat. Nombor tiga ialah masa kita. Kita kena block. Masa ialah masa kita kena block. Kalau kita tak block masa kita, then kita akan melilau. Tak tentu nak buat apa. So block masa kita, make sure that kita buat benda yang mesti kita buat pada ketika yang waktu kita kena buat. Tak boleh nak atau boleh tidak, kita kena block masa kita. Yuk, saya dah cakap dah satu, daripada minggu dua minggu lepas, you dah tahu tak waktu apa yang you nak buat kerja kan? Ni kerja penat, saya faham, tapi bilakah waktu you boleh selitkan untuk hartanah? Cari masa. Sikap kena positif sentiasa, setiap hari kena positif, hari-hari kena positif, dia kena ada aura positif. Kalau carilah cara untuk bagi use kita lebih positif dengan kita punya kehidupan. Apa dia saja, baca buku, zikir, kita ada
apa tu video motivasi ke kan, buat apa yang patut supaya kita sentiasa positif. Yang negatif jangan ambil tahu, saya cakap terus terang. Okey, dan lepas tu setiap hari kita kena start hari kita dengan baik. Hari kita start bila pukul 10 malam. Besok punya katakanlah esok punya hari bukan start masa kita bangun tidur besok, tapi hari itu start pukul 10 sebelum kita tidur. Sebelum kita ketidur tu kita start dengan baik. Muhasabah diri. Dan sebelum tidur dengar cerita pasal motivasi. Cerita pasal benda positif. Jangan cerita pasal tak tahu apa yang berlaku sekarang ni kat Malaysia. Ada apa tak benda-benda yang negatif yang menyakitkan hati? Kalau ada lah, baru-baru ni kan hari ni 2-3 hari ni cerita pasal Palestin. Bukan saya tak sokong, tapi banyak sangat cerita tu. Benda tu menyebabkan kita sakit macam, bukan kita tak sokong tapi kalau kita sentiasa duduk dekat situ, kalau kita duduk je kat situ kan, kita jadi negatif. Sebab perang, tak ada yang positif dengan perang. Kan? Masa hari pertama, diorang serang masuk ke Israel ataupun saya cakap diorang masuk ke tempat yang telah dirampas kan. Hari pertama, saya kata dah habislah. Saya tahu itu hanyalah, orang kata saya tahu itu hanyalah syarat ataupun alasan untuk dia nak hancur kan. Tengok hari ni, habis bangunan dia bom apa semua kan. Saya tak tahu kat mana, tapi benda tu saya tak tengok dah. Sebab bila kita cerita berapa ramai orang mati apa semua, benda-benda tu kan tak bagi kita makanan pun. Kita sokong, tapi kita sokong dengan apa yang kita boleh. Kalau boleh mampu dengan apa tu, kalau boleh mampu derma-derma. Kalau tidak, doa. Tak payah kita layan sangat sebab tak habis. Cerita pun takkan habis, takkan membantu apa-apa. Itu pengalaman diri saya sebagai orang yang dah tua lah. Sebab kalau dulu saya terlalu engross menyebabkan saya pun rasa macam apa tu, macam sakit hati, jadi pemarah, bengang macam tu. So itu adalah benda-benda yang kita perlu lakukan untuk kita tukar semangat. Kawan-kawan kita penting. Saudara mara kita, maksudnya kita ni satu keluarga tau. Siapa yang ada kat sini ni macam satu keluarga kita. Penting. Okay? So saya harap you guys semua terus semangat and jalan terus. The best way untuk solve problem ialah go through the problem. Go through the problem. Jangan lari dari masalah.